Dengan baki beberapa jam sebelum sepak mula final kedua Piala Suzuki AFF 2018 yang akan berlangsung di Stadium Kebangsaan Maidin, Hanoi hari ini, Kem Malaysia pastinya tidak mahu pulang ke tanah air selaku naib juara. Kapten pasukan Harimau Malaya Zakwan Adha melihat peluang untuk muncul juara masih terbuka untuk Malaysia dengan baki 90 minit terakhir di Hanoi. Kami masih lagi semangat untuk mengejar impian kami sebagai juara. Tidak ada apa yang mustahil walaupun di bumi Vietnam. Yang penting kita kena kekalkan semangat kita, ikhlas dan jujur itulah. Mengakui ramai yang mengharapkan Malaysia kembali ke tanah air selaku juara, Zakwan mengharapkan doa dan sokongan dari semua pihak. Malah turut mahu ke semua peminat bola sepak tanah air terus memberikan sokongan kepada pasukan kebangsaan. Saya faham harapan seluruh rakyat Malaysia, apatah lagi kami yang beraksi daripada perlawanan pertama sehingga ke perlawanan akhir ini. Jadi kami akan cuba yang terbaik. Usaha kami tidak akan terhenti selagi kami tidak habiskan perlawanan ini. Jadi saya minta doa daripada seluruh rakyat Malaysia, apa pun yang berlaku pada malam besok iaitu perlawanan akhir, saya harap kita sama-sama selepas ini, even selepas ini habis Suzuki Cup, teruskan lagi sokongan anda, sentiasa menyokong pasukan Harimau Malaya. Beliau turut mengingatkan kepada rakan seperjuangan, malam ini adalah detik yang sangat penting untuk pasukan Harimau Malaya untuk kekal fokus dan memberi tumpuan sepenuhnya ketika di padang kerana sedikit kealpaan akan mengundang padah. Malaysia perlu menang perlawanan akhir timbal balik di Hanoi untuk mengecewakan Vietnam di laman sendiri sekaligus menjulang trofi untuk kali kedua selepas melakukannya pada 2010. Bolos awal ketika aksi final pertama di Bukit Jalil menjadi faktor pemain tengah Akram Mahinan hilang fokus di penghujung perlawanan dan gagal memainkan peranannya di bahagian tengah dengan berkesan. Justru, beliau tidak mahu kesilapan yang sama berulang di Hanoi dan memasang impian untuk menamatkan final timbal balik selaku juara. Itu minit ke 70 lebih, ke 80 ke atas. Saya memang struggle lah. Mungkin saya first half tu push sangat sebab kita kena minit 20 dengan 2-0. And then kita kena push lah. Nak sebelum rest tu kita kena dapatkan sebiji gol. Kalau kita masuk first half dah habis, second kita start 2-0. Mungkin lebih susah. Jadi first half tu memang saya push kau-kau. And then dapatkan sebiji. And then second half, minit 60 lebih tu dah push gila-gila 70. Habis lah semua. Sebab kita kena ketinggalan. Jadi keluarkan tenaga lebih sikit lah. Itu yang silap lah. Baginya, Malaysia tidak berdepan dengan situasi yang terlalu tertekan kerana Vietnam mungkin lebih merasainya kerana bermain di laman sendiri dan di hadapan penyokong sendiri. Selepas sesi latihan terakhir malam tadi, Akram menjelaskan pemain Harimau Malaya tetap ceria dan santai. Saya tak fikir sangat untuk tim lawan apa dia punya nak buat, apa strategi dia. Cuma saya study macam mana dia main dan saya jaga daya menjaga performance dan tim. Kami perlu disiplin lebih lah esok. Lebih fokus, lebih disiplin untuk kalau nak menang. Kami tak tertekan. Mungkin Vietnam lebih tertekan dengan dia menjaga dekat home, dengan crowd dia. Dan kami, esok kami akan buat yang terbaik sebab tadi dia cakap training yang terakhir. Semua duduk sekali. Lepas tu, semua akan bagi yang terbaik, the best untuk tim untuk buat kenangan terindah lah untuk pasukan ni. Semua dah ready lah. Tak fikir apa, semua memang get ready lah.